Najmi. Janganlah cakap sayang. Kalau awak datang pun bawa PA. Ha? Kan? Ha? Kan? Bukan PA lah. Kan? Aku lelaki dia, setan. Aku lelaki dia. Awak dah jadi kepunyaan orang. Tak manis. Teruslah hidup bersama PA awak. Najmi? Ya. Yeah. Dah pergi. Dah pergi. Saya nak ikut Pakcik Man. Tapi, tapi... Dia... Apa ni? Kenapa? Awak ketawa dengan saya kan? Janganlah ngesot macam tu.